اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل برحمتك يا أرحم الراحمين. Alhamdulillah wa'alamin. So, untuk apa namanya, pengetahuan tambahan ya. Imam Abu Hasan dia nama orang yang menyusun kitab tu untuk menjadi pegangan kita ahli sunnah wal jamaah kan. Jadi kita tahu nama panjangnya tu tulisan dalam kitab ni. Imam Abu Hasan Ali bin Ismail. Dipindah jadi Imam Abu Hasan aja. Imam Abu Hasan. Imam Abu Hasan Ali bin Ismail bin Ishaq bin Abdullah bin Musa bin Bilal bin Burdah bin Abu Musa al-Ash'ari. Imam Abu Hasan Ali bin Ismail. bin Ismail. Namanya seorang ya, Imam Abu Hasan Ali. Ya, namanya seorang. Dipindah jadi Imam Abu Hasan al-Ash'ari. Kayak bin Ishaq bin Musa Bin Ismail bin Ishaq bin Abdullah bin Musa bin Abdullah bin Bilal bin Burdah bin Abu Musa. Itu sahabat Nabi Al-Ash'ari. Sekarang keturunan Abu Musa Al-Ash'ari. Keturunan Abu Musa Al-Ash'ari. Imam Abu Hasan Ali bin Ismail bin Ishaq bin Musa bukan bin Abdullah, bin Abdullah wa bin Musa Abdullah bin Musa bin Bilal bin Bilal bin Burdah bin Abu Burdah bin Bukas bin Burdah ya bin Abu Musa. bin Dan bawa yang keluarganya Al-Ash'ari. Musa. Al-Ash'ari ya. Mereka Abu Musa tidak bin lagi oh. Ada Kayak Ash'ari. Al-Ash'ari. Jadi Hasan itu adalah berketurunan Abu Musa Al-Ash'ari. Dilahirkan di Basrah. Untuk kita nak apa namanya nomat orang yang mudah aja. Bilanya lahir, siapa keturunannya? Oh, kita tahu saya. Lahir di mana? Dilahirkan di Basrah, satu negeri di Baghdad. Pada tahun 260 Hijri. Bersamaan dengan tahun 873 Masehi. Hadisnya 400 tahun dah. Meninggal dunia pada tahun 324 Hijri. Bersamaan tahun 935 Masehi. Jadi kalau kita nuntut ilmu, kita tahu konkretnya saja. Nama-nama, bilanya lahir, tahun berapa Islam, tahun berapa Masehi, bilanya meninggal. Jadi kita tahu umat orang Naujah kita kata. Jadi jelas katanya, wah Imam Abu Hasan Ali, baunya bin Ismail, bapaknya, bau bin Ishaq, neneknya, bin Abdullah, datuknya, bin Musa, cicitnya, bin Bilal, bin Burdah, bau bin Abu Musa Al-Ash'ari. Tahun lahir 2000.
tahun lahir ada 260 Hijrah. 260 60 hijrah. aja. 260. Samaan 873 73 atau 87? 873 masih 873. 3 masih. Wafat tahun 324 Hijrah. 4 Kita pergi jadi wartawan kita ya. Dapat makan nasi wartawan. ini pernah tahu nih berarti 8 10 Saya macam mana enggak tahu. Muka surat 3 tengah lawak kita nggak berapa. Ada hukum apa. Lumah dua tanggal. Lumah dua nomor kecil ya. Katanya kita pengarang menunaikan ibadat dengan ikhlas. Maksudnya ikhlas ya. Artinya mengerjakan ibadat itu dengan mengikhlaskan niat bagi Allah Ta'ala. Karena Allah, bukan karena manusia. Bukan karena puji. Bukan karena apa. Karena Allah semata-mata. Maksudnya tidak menyekutukan pada ibadat itu selain daripada Allah Ta'ala. Oh betul, bukan pakai dengar yang berhormat, bukan kedengar pemancar, bukan kedengar penghulu, bukan kedengar tuan imam, intinya tidak menyekutukan pada ibadat itu selain daripada Allah, karena Allah saja. Firman Allah Ta'ala ayat 110 surah Al-Kahfi. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Maksudnya, maka sesiapa yang mengharapkan untuk berjumpa dengan Tuhannya, maka ia hendaklah beramal saleh, beramal baik, berbuat baik, dan tidak menyekutukan sesiapa pun dalam beribadah kepada Tuhannya. Macam ni mesti menyekutu apa? Misal kita ya sembahyang di rumah pak mentua, kita dengan mentua cukup taat. Puasa sunat ikat jua kalau rumah mentua. Puasa sembahyang sunat kerja jua, tapi di luar rumah mentua masih ada lagi. Dia masih ikhlas. Minat ya kita enggak pak mentua. Adanya, misalnya lah, ia bisa orang ya menyemutu namanya. Kita enggak pak mentua ya sembahyang. Untuk hasil langgan saya sembahyang. Terus bilang orang tua, bye-bye sembahyang. Maka perbuatan macam itu bagus. Itu yang ada. Ulama, ingat ulama apa tu? Itu ulama tauhid. Kata ulama tauhid telah berselisih pendapat mengenai orang yang beramal yang menyentuhkan Allah pada amalannya itu dengan pekerjaan keduniaan. Artinya wayan mengajak ibadat ada urusan dunia, kena minta puji mentua, kena minta puji sahabat, kena minta puji ada orang yang tertentu supaya kita ya dapat naik pangkat. Kalau ialah kemudian ulama macam ni tidak menghukum kalau ada orang bersifat macam dia. Bersisih itu artinya berbeza pendapat, bukan berkelahi. Bersisih berbeza pendapat. Kita harus faham. Jadi kita kelahi. Macam ni katanya Ibnu Abdus Salam. Ulama besar juga tu, ulama tauhid.
Ibnu Abdus Salam dan lainnya, ada juga gengnya, grupnya, memilih pendapat yang tiada sekali-kali baginya mendapat pahala. Ada kedaya kata sampai selepas pahala sekalinya, pahala aja, pahalanya minta puji aja. Pahala ya kan, yang dia terpuji mentuanya aja, benar ada lagi ayat lah, habis. Atau kita minta puji pemancar, minta puji sungai aja lah, habis. Dia pendapat Ibnu Salam, hancur habis pahalanya. Tapi sih berdosa ni sih, tapi pahala saya dapat. Uji lah juga. Kemudian Imam Ghazali, bagaimana pendapat Imam Ghazali berbeda dengan Abdus Salam. Imam Al-Ghazali rahimahullah pula memilih pendapat dengan mengambil kira sebab yang membangkitkannya kepada melakukan amalan itu. Jika ia terlebih banyak kepada pekerjaan agama, maka ia mendapat pahala sekadarnya. Atau yang terlebih banyak itu pekerjaan dunia, maka tidaklah baginya pahala. Isukan. Nah, tapi kerjaan tadi ada juga ikhlas sikit dalam ya. Tapi dunia ada juga dalam ya. Maka duitlah pahala sedikit. Kenapa? Kerana ada juga unsur yang tadi kena Allah dalamnya. Tapi si penuh. Dia macam ya, si apa bahasa kita buat tu si lebu lah, ada pahala sikit. Yang kerasnya Ibnu Salam. Ia pendapat yang kedua. Macam tu kan, macam tentang kita zikir tu, zikir amal kita Aqidah Naqsabandiyah tu. Ya, kalau kata Imam Ghazali, orang yang berzikir banyak zikirnya, tapi zikirnya kosong, tiada isi. Kata Imam Ghazali, diberi pahala sikit. Kenapa? Kerana masih juga ada kebaikannya, kenanya menyebut nama Tuhan. Tapi kalau Syekh Abdul Hasyarani kata, bila kosong, kosong terus. Tidak ada. Minatnya main-main je nyebut la ilaha illallah. Maksud Muhammad itu, bila sebut la ilaha illallah, mesti dalamnya tidak Tuhan selain Allah. Tidak Tuhan selain Allah, mesti ada. Mana-mana ada kosong, ampa. Mana-mana ada isi, dia boleh pahala. Ya kata Imam Abdul Wahab Asy'arani. Semasa itu kata, bila kosong, ampaklah sadar. Tapi si udah sah, kosong aja. Walaupun sampai lebih 600 zikir la ilaha illallah. Ya. Tapi hati ingat kan melayang, hati ingat lain. Mujud ya. Ya kosong aja. Mana-mana ada makna dalam ini, dia boleh pahala. Manusia ada kosong. Ya pendapat Imam Ghazali. Ini si madhab berdosa juga. Tiga bahasan Abdul Hasyarani itu keras. Mana-mana nak kosong, saya ada pahala. Mana-mana nak ada biji, ada isi dalam. Macam padi, nak ampak, saya ada pahala. Nak ada isi, dia boleh pahala. Tapi si dia berdosa. Kita apa namanya, berzikir tu, cepat pun payahlah. Tidak Tuhan selain Allah. Tidak Tuhan, macam jengannya. Kalau kita minta tiada Tuhan yang disebut panjang kedaya, kacau. Maknanya panjang gila kedaya. Tiada Tuhan selain Allah. Selain Allah ya bukan Tuhan, yang makhluk ya. Jadi kita la ilaha illallah. Bukannya di hija, di spelling dah. Ingat aja. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya ingat. Tiada Tuhan selain Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Ini ingat dalam hati kita. Jangan kosong. Mengkosong lah itulah duit pahala. Artinya nyebut sia-sia saja. Macam ialah ya yang dipertikai oleh ulama tu. Makanya kita apa namanya, jangan pakailah Imam Ghazali pun pendapat mudah. Kita pakai pendapat apa Abdul Hasyarani itu khas. Mana wajah zikir si cun memangnya apa namanya
kosong saja. Walaupun ia sampai 1,600 kena jam zikir, ia sih pakai. Macam kita jantung apa kata zikir tu lah. La ilaha illallah lafaznya dalam hati la ilaha illallah juga. Si pakai. Siapa kira masih ya. Kosong juga artinya. Dua-dua kosong. Di mulut kosong, di hati. Ini mesti mulut kosong, dalam non berisi. Karena menyebut apa namanya dalam hati ya, apa namanya mengulang apa yang disebut dari mulut. Arti saya kata tasdik. Tasdik saya ada. Minatnya ikrar aja ada. Ikrar di hati semuanya. Ikrar di mulut, disediak di hati. Buatnya ngam. Baiklah kita pada diikrar dengan lidah, ditasdik dengan hati, diakuk dengan lidah, dibenar oleh hati. Buatnya betul. Itu diikrar oleh lidah, diikrar oleh hati. Kalimah yang sama diulangnya. Jadi saya dapat pahala. Jadi dalam bahasa Melayunya disedik dalam hati bahasa Tasdik Melayunya. dibenarkan. Dibenar hati ya. Masa makin bahasa Melayu. Makin bahasa Melayu. Oh ya betul lah, kita orang Melayu lah. Sama tentang kata agama berniat kita apa bahasa. Tak boleh ingat ha? Bahasa tasdik membenar apa yang disebut mulut. Ibu dah ilallah lah mati boleh lah juga. Saya ada masa ni ikrar tu di mat akhbar. Si mau. La ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Arti nak yang macam ya. Kata lah mati. Buatnya betul. Makanya kalau kita zikir tu sama ada cepat atau lambat, bukan dibaca. Si dibacanya lintas ya. La ilaha illallah. Perasaan. Rasa nikmat zikir ini akan berkesan menjiwai kita. Lagi 2 orang dah ya. Syekh apa namanya Abdul Salam dari Imam Ghazali. Atau dia terlebih banyak itu pekerjaan dunia. Kata Imam Ghazali, maka tidaklah baginya pahala. Mun dunia banyak gila, hal fikir dunia tu, tidaklah pahala. Mun dunianya ada sikit, nak ada sikit dia dapat pahala. Katanya lagi, dan jika bersamaan keduanya, nanti gugurlah kedua-duanya. Mungkin kedua-duanya sama. Bukan dibuang semua. Ya kenapa Imam Ghazali? Manakala pendapat Ibn Hajar, kalau lagi, rupanya sidak tu orang tauhid juga sidak tu. Walaupun Ibn Hajar ya ulama fiqh, nya juga ahli tauhid. Pendapat Ibn Hajar dia dalam Hasyiah Idah tu nama kitabnya. Hasyiah tu apa nama kitab? Tapi kita tu ada nak tu ada gariskan, ada catatan di situ dalam cetakan, itu nama hasyiah atau hasyiah tu yang tu hasyiah macam tu hasyiah tu lepas tu nak dalam tu pun ya isi kitab ya kitab nak luar tu hasyiah nama gelangannya susah. Hasyiah bukan nama kitab, nama tulisan catatan yang di tepi namanya hasyiah. Nota, catatan nota yang apa namanya? Hasyiah. Begini nama puan namanya. Bukan nama kitab ya. Semua kitab ada hasyiah. Jadi kita jadi guru kitab tu mesti tahu istilah kitab ya. Itu istilah namanya. Tegur selesai orang nanya apa arti hasyiah tu? Nama kitab ke? Bukan. Itu semua hasiah. Hasyiah tu numpang semua kitab ada hasyiah. Itu semua ada. Itu semua hasiah. Nak berapa hasyiah? Isi ya. Macam tu lepas tu. Hasyiah tu. Nota kaki lah. Nota kaki. Kadang-kadang kitab yang notanya semua diisinya semua tepi tu. Kadang-kadang falak tu ada juga. Makanya hasyiah ya bukannya nota kaki itu bahasa
lepas tu je tu si tepi kanan, tepi kiri, palak tu semua ada. Kerana ulama ya kenyadi masanya, kenyadi dengan kitab. Sebenarnya kitab punya dua kitab ya. Hasiah tu ditumpang dengan kitab lain dia bahasa palak ya. Oh. Ya hasiah. Hmm. Nah, dok, banyak ulama macam ya. Kuatan kitab ya padat. Nah, jadi di tepi itu di si kepala jawab dia nyempun. Banyak pada kitab macam ya. Karena ulama ya kan apa bahasa kita mungkin tolak agak susah cari kertas, susah nak mencetak. Dipalah lah macam ya kitab ya. Dibuatnya nama kitab, nama isi kitab idah. Ada kitab numpang tapi yang namanya hasiah idah. Nah, namanya hasiah idah nama kitab. Kemudian ditumpang kitab lain tingkah tepi ya. Dia namanya hasiah. Kita ingat. Manakala pendapat Ibn Hajar di dalam hasiah idah pula cenderung kepada pendapat pahala mengikut kadar niat semata-mata. Itu mungkin itu mengikut kadar pahala. Mana-mana ada di tasdid, di hati ada, di karidah ada, duit pahala. Sebagainya itu pendapat yang keempat tu cenderung kepada mendapat pahala mengikut kadar niat semata-mata kerana Allah Ta'ala. Bukan kan Allah berfirman. Ada firman Tuhan situ. Ini sebelah ya. Tinggal hasiah labah. Labah garis ya. Firman tu dia lihatnya. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Siapa berbuat amalan kebaikan seberat zarah akan dapat dilihatnya. Ikut yang itu firman tu nyumpun hujahnya. Di situ ada qiraat sebesar surat kalau ada watatan lagi kita baca, tapi dibacanya dengan secara apa namanya istilah qiraat ya, dibaca dengan secara Imam Jazari macam apa sih ya? Macam faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarahu hu dibaca pendek, dibaca waktu wakaf. Kena hu yang matsilah ya hujahnya, kena hu ya ada wow di ujung ya, mau tak manjang punya hu ya. Dia lah guru kemana mereka lah kena ulama dia ini ya. Fikir gua kami nyanda, bincang lo alamat dia udahnya diam. Jadi ngaun dia tu bunyi dia bunyi stan macam Quran rupanya wan tinggi ilmu nyafal Quran tang si bola. Yang Imam faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarahu. Untuk hajarah kan dibaca khairan yarahu. Kasih si ngencang muka kami sama-sama pandai lah. Ini qiraat, saya baca qiraat. Ini bacaan kalun ini katanya. Kalun. Kena asal hu tu ada waw seperti dia maktabak silah. Masih ada sambung, ada waw disambung silah. Ketiga wakaf kalau bacaan hak syarayyarah, khairayyarah. Ya memang. Tapi bacaan kalun dihormati haya. Khairayyarahu. Jadinya nyasi macam silah ya, dibacanya mati haya, dipanjangnya. Kan dua ayat tu kan, satunya faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarahu. Kalau ada macam ini jangan dia tegur. Qiraat ya. Tegur kalau kita nak ada orang gila-gila belajar tu nak mencang orang saja. Tujuannya dikencang orang ni. Malah hal kena. Ada punya khairan yarahu tapi hu ya si dikeras. Raum namanya. Raum, diraumkan di sini. Ismang tak munculnya raum tu. Macam qul a'udzu birabbin nas malikin nas.
I'rabnya disebutnya si. Tapi si ya sukatnya kalau baca ayat tadi penuh, si suku ditinggal pakai malah raum. Kita belajar belajar qiraat, Quran bersanad kita ya. Ya dah. Tidak puan ingin belajar Quran bersanad. Sebenarnya orang baca sanad itu dipilih dari guru, bukan kita pun milih, kita aku je guru. Sedangkan kita asyik mampu. Tapi untuk kita jangan kecil hati lah, dia belajar je. Dia belajar. Tapi kita asyik dapat sertifikat. Bila tajwid pun kita asyik mahir sebenarnya. Kasi anak belajar sanad. Dia kata orang teman, aku simpan sertifikat aku. Berdanyak oleh orang. Memalu dia pun. Baik ya, dah habis ya. Itu nerang tentang orang yang tadi berzikir. Sejak kita orang ahli tarekat zikir mudah lah. Mana zikir ayat kosong, saya ada pahala. Tapi si dosa. Diberi juga sama. Dianggap ia perintis saja, perintis lah. Si boleh kita kau ya apa si ada ingatlah mati. Si boleh kita badah kedaya, minat kita badah. Tulang isi, tulang ingat. Tasdiqkan. Tasdiqkan. Dari Tuhan selain Allah. Nak mana kita ingat bukan jadi baca, ingatlah mati aja. Cepat mulut kita, cepat janganlah mati ingat. Kalau kita baca memanglah lambat. Ingatlah. Pendapat apa namanya Imam Abdullah Sya'rani keras. Apabila kosong, kosong semua. Imam Ghazali Madanisi, Ibn Hajar Madanisi. Perintah je lah. Macam ulama walaupun perutnya nombor satu, si diberi faiz, kenanya kritis. Macam yang dah ajar soal yang kita suka ulama. Haji Husaini, Haji Zaitun, suka ulama. Tidak jalan. Baik, kita sambung sulah. Maka apa kita muka 4. Rukun Islam 5 perkara. Ya, kita bersaksikan bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Kita bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Tiada Tuhan selain Allah. Ya mana sebenarnya? La tiada ilaha Tuhan illa selain Allah. Ya kita ingat. Adapun makna terjemah tiada Tuhan yang berhak disembah, ya terjemahan boleh. Tapi kalau untuk zikir panjang gila ya nak ditasdiq kita panjang gila, ganggu kalau kita nak cepat. Pakai nak cepat ya tiada Tuhan selain Allah. Boleh. Kalau kita zikir sikit, zikir 10 ya. Bukan kita tarawih nak apa boleh lah. Melempi ya kita pun tasdiq kan. Nanti laknya je lah panjang putus nafas tu imam katanya nak ngelelek lagunya. Lalu putus, sesingaknya panjang lah. Apa mat dia siap. Lalu bila sebut illallah sudah putus. Nak fakir je zikir katanya. Dilarang. Bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah dan Muhammad itu pesuruh Allah. Rasul artinya pesuruh. Rukun ini tertentu kepada orang kafir yang hendak masuk Islam. Macam kita akan, kan kita sadar, kena kita sudah dilahir oleh mak bapak kita dalam Islam. Mungkin dalam marik datuk nenek kita yang muda dalam marik. Tidak ia masuk Islam. Kemudian beranak bapak kita, tidak ia sudah dalam Islam. Mak bapak kita beranak kita dalam Islam juga. Macam itu kita malah dengar mak bapak kita macam. Tapi kalau kita mak lagi lebih halus, diajarlah mana-mana anak kita nak balik mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
untuk meyakinkan kita udah Islam anak tu. Tapi kalau orang kafir memang wajib kita dengarnya, wajib diajar supaya tidak dimahami Islam, supaya dapat apa? Dapat suatu pengakuan itu udah Islam. Dimahami Islam. Mana kita tu ada lahir dalam Islam tu, mesti wajib kita ngajarkan, apalagi mana kita diantar ke sekolah agama. Hari-hari di sekolah agama ya ditubi oleh apa? Oleh ustaz-ustaz. Yang ibadah siap. Itu nak lenak tutornya. Pelik kan tutornya, pelik kan ya. Rukun ini, rukun syahadat tu tertentu kepada orang kafir yang hendak masuk Islam. Orang kafir mandirinya kafir masuk Islam, maka wajib diajar. Kalau kita ngajar kafir, janganlah diajar panjang, potongkan macam asyhadu. Dan saja asyhadu satu kalimah, Allah satu kalimah, ilaha dua kalimah, illallah. Jangan diajar kita orang Islam bingung orang kafir yang nak ngikut. Asyhadu alla, kalau dah lancar buat penyambung, sambung dua, sambung tiga, lalu sambung satu. Ialah dalam kesibuan mereka lancar. Ni orang British masuk Islam. Bini orang sibuk. Beranak tuan acar, bapa. Betul-betul Raman jadi ketua menteri mari. Mengimpun nama-nama orang Cina, orang Dayak masuk Islam. Jadinya tadi duit penghormatan untuk nyelam juga ni nak bingung orang kafir dengar. Juga kata maya. Ikut ni. Ini orang nanggal. Dah ikut kita juga lah. Nya si lancar nyebut Wajah tak mau semakin kerja kata ya dah bunyi kesyahadat kan tidak kenanya ya apa bagi masa kita bah itu janganlah duit penghormatan nyana sekolahnya tingginya putih tapi si jualan si betul bacanya nyempun betul tak juga si nya kejati mustaca namanya. Kedua, mendirikan sembahyang 5 waktu. Jadi hadis bunyinya an ta'budallaha ka'annahu tarahu ka'annaka tarahu. Hadis yang khas untuk sembahyang aja ingat ya. Bukan untuk syahadat. Yang kita madah bila kita bersyahadat seolah-olah kita negara Tuhan. Jangan malah orang kita si betul. Ada saya nyelidiki hadis yang ada khas untuk salat aja. Ketika semayang aja seolah-olah kamu katanya nanggap Tuhan. Untuk buat zakat si perlu kedaya. Untuk puasa si perlu kedaya. Untuk pergi haji si perlu kedaya. Untuk semayang aja. Bila kita semayang seolah-olah kita yang nanggap Tuhan. Seolah-olah si pernah menanggap Tuhan. Dilarang dalam dunia tu lah. InsyaAllah di akhirat tu lah. Orang mukmin akan diberi kurnia Tuhan dapat langgar Allah Ta'ala nak payah di akhirat. Janganlah saja aku puasa sehari langgar Tuhan. Siada yang mampu gila dia orang ya. Waktu beri zakat tu, waktu mengeluar zakat dia seolah langgar Tuhan beri zakat siada. Hanya khasama yang dia anda sebutnya tinggi. Kalimah menunaikan haji, si pula langgar Tuhan. Cukup niat menunaikan haji ke Baitillah. Ingat, kalau ada ka bukan Baitullah, ka Baitillah. Kau tanya, kena ada ka. Ingat, aku rasa macam ka Baitullah si betul. Ka Baitullah si betul, ka Baitillah betul. Apa kena ya? Kena ada ka. Ada ka di sini. Ka huruf yang membuat ke bawah isimnya. Menunaikan haji ke Baitillah bagi mereka yang berpuasa sampai kepadanya. Puasa itu banyak arti. Puasa negeri si ada penyakit, puasa negeri si berperang, puasa kita ada belanja, puasa kita ya tadi mampu bergerak di empun, puasa ada orang tolong ngirit kita, ngangkat kita, ngebe kita. Ya puasa namanya. Berduit pun kita banyak duit. Orang lain si orang ibe kita. Gemuk kilas si ahli ibe. Kalah orang ibe oleh gemuk. Saya detik juga. Jadi berkuasa banyak. Ada duit.
keamanan, sihat walafiat. Dan keadaan di sini pun penyakit panas juga sederhana. Kau panas gila kan di Mekah dia luar biasa. Dapat nyuruh orang leput. Tahun 89 jam 1:30 tengah hari ya. Macam Pais Rumi orang kita leput. Penuh kem kami soal leput, soal orang tuan-tuan lah. Kerana yang sing ikut SOP orang pergi haji. Yang cek panas, pakai baju singlet. Duduk siap, dia pancang, dia boleh panas kan. Ya, betul ya. Mengajar doktor ya, doktor apa ada nemiak kita orang yang doktor dari uyak. Ini pandai nak dibekal doktor. Ada ais, ada vacuum. Pelanya leput pas. Lalunya buka matanya. Dipufus ke muka kepala baik kada ada penal banyak. Ya masa dibarin dulu. Kasih diberi air garam. Pakai apa? Pakai nyuruh apa namanya peluhnya kuat. Ya, hadis ya. Jadi hadis ya khas untuk sembahyang. Ingat kalau ada orang macam hadis dia kelak kata tu untuk puasa tu ya yang ada ya. An ta'budallaha ka'annaka tarahu. Ketika kamu menyembah Tuhan seolah-olah kamu melihat Tuhan. Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Sekian tak dapat kita manusia seolah-olah Tuhan yang melanggar kita. Ya hadis ini kalau ya. Harus dulu deh. Kedua hal iman. Quran iman tu. Iman itu ialah apabila hati membenarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada apa jua yang didatangkannya, mengenai apa yang diketahuinya tentang agama secara darurah. Darurah ya, tidak perlu fikir dan tidak perlu fikir panjang. Ya digalakkan darurah. Kalau kita di bawah macam Fatihah. Tidak semua macam tasbih. Tidak semua takbir. Allahu Akbar. Si berfikir. Darurah nama kita ya. Ada kita suruh nak macam panjang tidak berfikir. Macam ni macam tu. Ya bukan darurah. Apa namanya? Ya nazariyah namanya. Ada orang kita macam tidak berfikir. Apa nama panggil kita ya? Ya nazari berfikir. Nazari darurah tu fikir spontan. Ini istilah ya. Istilah ilmu kita ya. Selesai. Oh dah. Bacalah secara darurah. Sebut lalu baca. Kalau bacalah secara nazariyah, berfikir Allah. Jadi ini macam tu. Kalau kita baca secara berfikir, dia nama nazariyah namanya. Lawannya darurah. Itu istilah kita. Mesti mengingat kita ya. Kalau kita belajar situ istilah kita berat. Orang belajar pun berat, kita ngajar pun berat. Istilah yang normal yang perlu dicatat untuk kegunaan diri kita pun dan untuk kita ngajar orang lain. Disebut kita ada darurat. Darurat kita tu biasa untuk orang curfew disuruh lewat tutup pintu tu kerana ada penyakit. Dia darurat dia namanya. Kita penyakitnya kan. Iman ialah apabila hati membenarkan. Hati membenar, hati itu membenar. Qalbi. Pada apa jua yang didatangkannya. Siapa yang mendatangnya Nabi kita? Nyaya kembali kepada Nabi. Mengenai apa yang diketahuinya tentang agama secara darurah. Apa darurah? Tidak perlu berfikir dan berbicara lagi, perlu berbicara panjang. Dan dikenaki dengan membenar. Apa arti membenar tu? Ialah hati hendaklah mengikut dan menerima. Yang tinggi, mengikut dan menerima. Apa nak dikata oleh mulut, hati mengikut dan menerima. Bukan anda menaras belajar sifat banyak orang kafir kan? Banyak orang kafir negara Islam tahu kan? Orang kafir daripada di China tahu. Ya si negara Islam kenapa? Hatinya sebenarnya minaknya dengar.
Dengarnya, oh tu orang Islam. Itu punya tu. Tapi hatinya si disertai dengan hati. Makanya lah masih kekal dalam kafir. Tapi kalau dia mau mengikut, mau belajar, menerima apa kita ajar, insya-Allah dia akan menjadi seorang member, seorang ahli muslim. Benar itu adalah hati hendaklah mengikut dan menerima. Mengikut dan mengikut lain, menerima lain. Apa yang tersebut itu bukan semata-mata mengetahui benar Nabi SAW. Dia tahu Muhammad yang memang Nabi, profet katanya. Tapi isi percaya apa yang dimaknai Nabi. Itu ada dua, mengikut dan menerima, dua macam. Al-arabah ya. Ini ada kita negara ya, titik-titik ya. Apa arti beriman tu? Mengikut dan membenar. Apa yang dalamnya Nabi dia ikut dan dibenar. Apa yang tersebut itu bukan semata-mata mengetahui benar Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetapi tidak mengikut dan menerimanya. Sebab inilah kebanyakan orang kafir yang mengetahui Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah Nabi dan Rasul yang sebenar. Tidak dihukumkan dengan beriman. Kenapa? Kerana hati mereka tidak mengikut dan tidak menerima yang diberikan itu. Kalau kita tu kena kita duduk. Benar, kita beriman. Semua ada. Ya arti beriman. Baca kita ada. Ulang-ulang kita. Sebab itulah kata, sebab inilah kebanyakan orang kafir yang mengetahui Nabi, tahunya hal Nabi Muhammad tu, tuan kalau dia baca. Itu adalah Nabi dan tahunya tu nama tu Nabi dan Rasul yang sebenar. Tidak dihukum dengan beriman. Kenapa? Kerana hati mereka tidak mengikut. Kerana hati mereka tidak menerima yang demikian itu. Makanya masih tetap dalam kafir. Rukun iman. 6 perkara. Pertama beriman percaya kepada Allah. Kedua beriman kepada malaikat. Malaikat dia jamak ya. Jamak. Kalau seorang malaikat bacanya malakun. Malakun. Kalau banyak malaikatun. Di jamaknya. Kalau malakun ni seorang malaikat, malakun. Malak. Bukan malik, malak. Kalau dibaca dengan wakaf. Kalau banyak malaikatun, malaikah. Dia jamaknya. Beriman dengan segala kitab. Dia maksud segala. Sini kita tu jadi jamak tu kutubun. 3 huruf janya. Kaptabaya dia tanda jamak bagi semua kitab. Sebuah kitab. Kalau sebuah kitab panjang, kitabun. Dia sebuah kitab. Kalau banyak kutubun. Ringkah huwa tu hi di ujungnya wa kutubihi. Hi yang ganti nama Tuhan, percaya dengan kitab-kitabnya. Wa malaikatihi. Wa malaikatihi. Wa kutubihi. Beriman kepada Rasul. Seorang Rasul yang Rasul. Ingat kita tu sekalian Rasul. Itu tanda jamak tu. Kalau seorang Rasul, 3 huruf aja. Rusulun. Ingat kita catat. Kalau seorang Rasul, Rusulun. Ra, Sin, Lam. Kalau banyak. Kalau seorang, Ra, Sin, Lam. Rasulun. Dia banyak. Ya seorang. Kalau Rasulun seorang. Kalau Rasulun banyak. Jamaknya. Biasanya mungkin kita takutlah kita ngajar orang. Rasul tu seorang Rasul. Sebabnya macam ni kita tahunya seorang Muhammadur Rasulullah. Katanya seorang. Si boleh kita baca Muhammadur Rasulullah. Rasulullah dibaca kata. Ya salah ya. Kerana Muhammad tu seorang. Kena dibaca jamak. Tak boleh. Muhammadur Rasulullah. Kalau ada orang macam Muhammadur Rasulullah, dipendekkan. Ra dipendek, sin dipendek, lam dipendek.
ya maka ya apa namanya, maka ya salah nih ya, salah penerimaan dia. Muhammadur Rasulullah. Kalau jamak Rasulullah, Rasul. Ingat ya. Kita ngaji orang supaya orang, ada orang bertanya, ada si orang bertanya, orang bertanya cepat orang lain dapat tahu kalau masih bertanya kita madah. Kata ya. Beriman kepada hari kesudahan, hari akhir. Beriman kepada akhir artinya hari akhirat maksudnya. Dalam Quran madah kalimah hari akhirat tu dengan hari dunia tu sama-sama 114 kalimah. Dunia 114 kalimah, akhirat 114 kita. Sama banyak. Kalau kita mau tahu, dalam Quran mau tahu. Dunia 114 kalimah, 14 kali. Akhirat 114 kali. Disebut beriman kepada hari kesudahan. Kena ada alam lagi bekas ya. Kena kita alam roh, alam rahim, alam dunia, alam barzah, alam kubur, alam akhir. 5 alam. Habis. Saya lagi alam bekas ya. Mula-mula awal kita alam roh. Dia Tuhan mana-mana roh yang nak di Tuhan dijadikan beriman dia sudah awal dijadikan, bukan di dunia tu. Sudah awal Tuhan menjadikan kita, maka kita bersyukur kepada Tuhan lah. Karena kita roh-roh kita yang sudah awal dicipta Tuhan untuk menjadi anak orang yang beriman, mak bapak kita. Keenam ia beriman kepada kadarnya. Kadarnya sama ada kadar baik atau jahatnya Tuhan tentukan. Kita berapa banyak ilmu dan duit kita. Jadi kita sih ada wayakan duit Tuhan dapatnya jadi doktor, jadi profesor, dapat sarjana, dapat apa namanya degree. Ya bukan baru ya, memang yang sudah diatur Tuhan awal. Dunia tu minatnya usah ngambil aja. Mana warna dipandai Tuhan sudah ada. Si boleh kata yang Raja Malaya nya pandai si. Memang pemandai yang sudah di planning Tuhan awal. Minatnya betul ngambil kita apa? Bawa makan sudah didang mak bapak kita dulu. Minat kita nak makan jadi kena ya. Mana orang yang selaki makan memang kosong dia. Si pandai lah nyawa. Macam-macam caranya orangnya si pandai. Kepalanya bebal, kepalanya sakit, kepalanya jauh dari sekolah. Macam-macam caranya. Ia ni makan kadar namanya. Si boleh kita makan. Apa hal aku itu makan si sekolah bapak ke sekolah. Si boleh. Udah bosan sih dah memang kita apa namanya si dapat. Maka kita si belum marah dengan orang. Si perlu. Mana orang pandai walaupun mak bapaknya miskin, ada caranya untuk lulus ke atas. Orang yang diberi Tuhan apa rahmat ada. Berapa banyak anak-anak orang miskin pandai. Berapa banyak anak-anak orang kaya si pandai. Saya pernah langgar anak orang kaya. Kuatan banyak duit tingkah dah tilam jadi. Anak saya sekolah lagi. Adakah anak sekolah primary 2, 3, 5, 6 tu bagi RM50. Bila anak semua sekolah. Ngambak teman nakal. Waktu time apa namanya interval dia berhenti sekolahan. Pergi jauhnya pergi cari orang makan. Duit banyak. Orang kaya orang kita. Orang kaya besar. Orang punya menteri kayu. Dia jual anak seorang pergi universiti. Anak miskin banyak pergi universiti. Kenapa? Kerana ya Tuhan tu pandai mana sebab kedaya. Mak bapak pun biar aja. Kerana anak mikir sekolah pun makan minum je kaya macam tu je. Sekolah jantar
sekolah dia ambil, ada orang gaji panjangan. Akhirnya ada orang dengan tuan merdeka, hanya anak numpang di sia, anak sekolah pandai ya. Lalu jangkit ni ya, si pandai juga lah. Jangkit dah semua sekolah lagi. Ni dia kena sia. Dia RM50 sehari sore, RM50 lagi. Dia tak pergi sekolah dia RM50. Tak manfaatnya RM50 kita kan. Janganlah RM50. Kalau RM5 tu dah banyak juga kalau minyak sekolah tu. Dah banyak. Ketua orang RM5 je orang kita kan. RM2 dah banyak tak kena kita dah. Dia RM50 tu pun sikit. Akhirnya minyak penting. Maka kita hati-hati. Beriman kepada qadar. Apa arti kata tu? Ketentuan. Ada ketentuan kita tu diberi Tuhan. Ketentuan dia sama ada ketentuan baik atau ketentuan jahat. Tuhan yang menentukan. Artinya sekalian perkara sama ada elok seperti taat atau keji, seperti maksiat adalah hasil daripada perbuatan Allah Ta'ala yang bersepakat dengan kehendaknya pada sedia kala lagi. Awal di Lauh Mahfuz sudah Tuhan tahu seraya. Makanya kita perlu berdoa. Di Lauh Mahfuz sudah Tuhan tentu. Makanya kita disuruh berdoa. Imam apa? Bukan imam. Sayyidina Umar berdoa setelahnya nanyakan Nabi. Apakah kita atau katanya mendapat kebaikan mengikut apa yang kita kerja? Kata Nabi, kita mesti berusaha minta Allah. Apa doanya? Allahumma in kunta katabatani fi ahli sa'adati fa asbitni fiha. Ya Allah, jika aku telah ditakdirkan, dituliskan mendapat kebahagiaan, mohon ditetapkan, jangan dialih. Wasbitin biha, jangan dialih. Terus aja Gus ya, kena bagus. Ayat keduanya, wa in kunta katabtani fi ahli syaqawati wa dhanbi famhuni minal ashqiya. Andai kata jika aku diletakkan di tempat yang mendapat keburukan, kecelakaan, katanya, mohon dihapuskan. Famhuni, minta dihapuskan.